Jadi pada kali ini kita bawakan dengan tajuk Projek Harapanku. Dua narasumber kita sudah berada di kiri saya. Yang mulia Puan Hajah Linda Aini binti Abdullah merupakan seorang mentor, dan juga di sebelah kiri beliau Puan Siti Fatimah binti Muhammad Abdullah Inamula alias Haji Yunus merupakan seorang pelajar. Assalamualaikum keduanya. Waalaikumsalam. Apa kabarnya hari ini, sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat. Rasanya ini kali pertama kita bersua ya. Ya. Di sini selamat datang kami ucapkan Makasih. keramaian pagi. Indah Makasih. sabar rasanya ya untuk kita bercerita ni berkenaan dengan projek Harapanku ini. Jadi mungkin untuk sebagai pembuka kata, penonton kita ni pun mendengarkan nama projek Harapanku. Tapi Indah tahu apa isinya, apa latar belakangnya, mungkin dapat dikongsikan oleh Puan Indah sendiri, silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya memulakan mengenai projek Harapanku, saya ingin sedikit memberikan latar belakang mengenai dengan NGO yang kami ikuti ini, iaitu Majlis Kesejahteraan Masyarakat, singkatnya MKM. So MKM ini telah ditubuhkan pada 2 Disember 2009. MKM is a non-profit organisation dan banyak mengendalikan projek-projek untuk membasmi kemiskinan dan menolong mereka yang kurang kemampuan, mereka yang ingin menaikkan taraf hidup mereka untuk dapat meneruskan hidup mereka dengan lebih baik lagi. Yep. So next saya ringkasnya lah tu, unless you want us to Silakan. let you know. Okay, Persilakan. antara projek-projek yang dikendalikan oleh MKM ialah projek membantu klien-klien yang kurang berkemampuan untuk mereka dapat hidup seperti orang biasa dari segi kewangan dan sebagainya. Dan projek yang dikendalikan oleh MKM adalah memberikan makanan asasi dan projek back to school, projek makanan vidya, and we have our legal clinic, and then we have various projek yang mana mengendalikan most of the client untuk supaya mereka dapat hidup seperti orang biasa yang berkemampuan. So next I'll go back to our project. Yeah. Okay. Today we'll talk about project Harapanku. Project Harapanku, or My Hope. Projek ini adalah salah satu projek inisiatif daripada Majlis Kesejahteraan Masyarakat, MKM, yang diungkayahkan dan dianjurkan oleh MKM. Projek Harapanku ini adalah basically it is a program memperkasa dan keusahawanan wanita, memperkasa dan keusahawanan wanita, women's empowerment and entrepreneurship. Yep. So khusus untuk projek kali ini, ianya julung kali diadakan. It's the first time ever, and then projek Harapanku ini pihak MKM telah melibatkan wanita yang di pedalaman, iaitu di Kampung Selapun, Temburong, di mana kursus jahitan adalah salah satu program yang dikendalikan. Seramai 10 orang wanita yang telah melibatkan diri mereka untuk kursus jahitan ini. Dan kursus jahitan ini adalah khusus untuk membuat tote bags. And wanita-wanita ini adalah terdiri daripada mualaf yang tinggal di sekitar itu, yang di Kampung Selapun. So seramai 10 orang ini telah mengikuti kursus selama 3 hari, iaitu kursus jahitan. Actually sebenarnya
pihak MKM, our expectation was berapa saja yang mau ikut lah. And then anda kira dari segi umur siapa saja yang mau mengikuti. But in the beginning we thought cuma 3-4 orang. Tapi alhamdulillah seramai 10 orang. Dan 10 orang ini semuanya adalah mualaf dan mereka ini telah mengikuti kursus selama 3 hari untuk membuat tote bag dan mereka dipantau setiap minggu oleh pihak-pihak MKM. Dan kami sering ke sana dan memastikan tenaga pengajar, sebabnya saya sebagai mentor dan juga tenaga pengajar, but we have a few tenaga pengajar lagi dalam 3-4 orang, and we have our designer. Semua ini adalah dari ahli sukarelawan di MKM. Dan the ladies, wanita-wanita yang di pedalaman ini tidak pernah mengikuti kursus jahitan. Malah mereka tidak mempunyai mesin jahit di rumah mereka. Oh, ini kali pertama ni. Yes. So I did ask them bagaimana habis dia menjahit kan. Jadi katanya menjahit jahit tangan selama ini bertahun-tahun. So which tenaga pengajar kami mengajar mereka dari basic, yang mana dari menggunakan mesin pun dia orang sebenarnya tidak tahu tapi diajar. So from that dari menggunakan mesin mengajar dia orang patterns, design, cara memotong, menyukat dan sebagainya. So basically that. Dan we have our target. Sekurang-kurangnya dalam seminggu, our expectation kalau mereka dapat membuat dalam a few bags, walaupun dalam 3-4 bag. Sebab knowing that they are from dari golongan yang tidak pernah membuat tote bag dan sebagainya. So from zero, alhamdulillah when we went there for the first time, the first week, we were very surprised. Apa yang dijangkakan itu adalah lebih daripada apa yang we expect. They managed to do 7 bag, 9 bag dan 11 cepat bag belajarnya dalam. Yes, mereka ini which is what I saw was very good, semangat, and then penglibatan mereka, the keenness, semangat yang mau belajar, mempelajari barang baru. Itu yang kita inginkan. Yes, kan? because our target in MKM is untuk memberikan kemahiran bagi golongan wanita yang di pedalaman ini. Itulah yang bagi Nat amat luar biasa sekali. Terima kasih Puan sudah pun mengongsikannya berkenaan dengan latar belakang MKM ini, di mana kita ni dapat melihat mereka tidak meminggirkan sesiapa, malahan golongan yang mungkin jarang diperkatakan di pedalaman, kurang kemampuan, itulah yang diberikan peluang untuk belajar kemahiran sebenarnya, dan dari mempelajari kemahiran ini mungkin mereka dapat menjana pendapatan daripada sana. Jadi soalan seterusnya kita tanyakan kepada Puan Siti Fatimah. Kita ni ingin tanyakan apa sebenarnya matlamat ataupun objektif yang ingin MKM capai semasa mula melaksanakan projek ini. Silakan. Okay, so matlamat dalam projek harapanku adalah basically like Puan Haja Linda dah cakapkan tadi. Dia cakap our main mission is to actually help these underprivileged women untuk become financially independent. And we help them provide the resources, we provide the training, and we help them market the tote bag nanti. So all they just need to do is they have to show their dedication, be motivated in this project, and be involved and continue down that line, insyaAllah. And terus semangat. If they keep up the semangat, kita pun boleh keep up with our resources and our support in helping them to become financially independent in their lives and actually create a better lives, not just for them but for their families as well. Betul sekali. Untuk menjadikan mereka lebih
berdaya tahan, pandai untuk menjana pendapatan sendiri, bukan Betul. sahaja untuk diri mereka, Correct. tapi untuk keluarga-keluarga mereka Correct. juga ya. Yes. Dan juga di pagi ini kita berkesempatan ya akan menyaksikan juga sedikit paparan video. Jadi mungkin juga Puan Linda ataupun Puan Fatimah dapat mengungsikan juga mengisikan ruangan mengenai dengan video tersebut. Jadi kita saksikan bersama. Ya. Mungkin dapat Puan Fatimah mengungsikan. So basically, this is during the first 3 days of training. So where we showed them macam mana nak menjahit, the pattern, makings of the pattern, different types of pattern, different types of sizes. Lepas tu, we are distributing all of the resources that we have helped them gain. Semua tu from all of the support that we have gotten from sponsors, and we're just distributing it out to all of the peserta dekat sana. And this is actually the first time belajar menjahit. They had no experience at all previously. Betul-betul pertama kali mungkin Yes. memegang mesin jahit dan belajar ya. Yes, correct. Oh, menakjubkan sekali. Yes. Mungkin dapat dikongsikan, ada Puan Najalinda di sana ya. Turut ikut jua bersama dengan peserta-peserta. Yang turut ikut serta. Inilah sedutan klip ya, yang dapat kita saksikan di mana mereka adalah golongan wanita pedalaman yang agak kurang berkemampuan, namun diberikan peluang untuk mempelajari kemahiran menjahit ini, walaupun ini adalah kali pertama mereka. Betul ya? Correct. Kali pertama mereka dah pernah memegang mesin jahit sebelum ini. Biasanya mungkin jahit tangan saja ya. Kali ini jahit mesin. Jadi soalan seterusnya ingin ditanyakan kepada Puan Najalinda ya kembali. Difahamkan projek ini juga akan dilancarkan dalam sedikit waktu saja lagi, dan akan ada sesuatu yang diketengahkan dalam majlis semasa majlis berkenaan. Jadi apakah peranan MKM dan apakah sesuatu tersebut? Kita dapat dikongsikan. Silakan. Terima kasih. Majlis Kemasyarakatan Kesejahteraan Masyarakat MKM akan mempunyai peresmian untuk tote bag yang telah disediakan. Jadi setiap minggu, our target from the beginning in our briefing, actually we're supposed to launch dalam bulan September. Akan tetapi disebabkan hasil daripada yang dihasilkan oleh wanita-wanita berkenaan telah mencapai target, because our target is to have 100 bags baru launching. Tapi they are advanced. Boleh dikatakan masa ni lebih daripada 100 bag telah dihasilkan. Dan bag berkenaan akan di-launch, yang mana akan dihadiri oleh Presiden MKM dan penasihat MKM Yang Mulia Datin Hajah Intan binti Haji Muhammad Kasim is our penasihat di MKM, dan Tuan Yusuf Halim is our Presiden di MKM. So mereka akan berada di sana bersama kami. We are a small team which mengendalikan this project dalam 6 ke 7 orang this team. But we will have the launching peresmiannya pada 8 hari bulan September. Hari Ahad. Hari Ahad ini ya? Hari Ahad 8 September di yayasan. Di yayasan. So what we will do there, peresmiannya, selain dari peresmian, kami akan menyampaikan sijil penghargaan kepada 10 wanita yang telah menghasilkan bag ini. Dan I think it's the first time ever that they are macam dalam situasi ini, satu kebanggaan lah, syabas untuk mereka, sebab mereka akan melihat hasil kerja tangan mereka sendiri. We will showcase the product. So produk tote bag ini akan dipamerkan. We will have a mini pameran, dan selepas peresmian ianya akan dijual kepada orang ramai. Ya. Baik. Itu peluang juga kepada orang ramai untuk menyaksikan, mendapatkan. Dan memang setentunya Puan, perasaan bagi peserta-peserta bila barangan mereka dijual laris ataupun habis, memang satu perasaan yang
tidak je. dapat dapat dibayangkan je kerana penghasilan mereka baru je pertama kali mereka melakukannya dan juga habis dijual. Itu menerima perasaan sijil lagi. And there will sijil. be a surprise on that day. Wah, apakah ia? Kita untuk ingin tahu. mereka. Kita nanti-nantikan. So Ada kejutan ni. ada kejutan untuk Betul. mereka yang tidak pernah mempunyai mesin jahit dan mereka tidak pernah mempunyai Ya. alat the tools for Untuk jahitan dan sebagainya. So Baik, ya. kita tunggu Ya. on the Jadi kita jangan diberikan Jangan lebih diberikan. lanjut Puan. Barangkali saya ingin menambah Ya. sedikit juga di sini. Hasil dari jualan ini akan diberikan 100% ke wanita yang telah membuat beg ini. Jadi MKM, as I told you earlier, is a non-profit organisation. Kami tidak akan mengaut keuntungan daripada ini. Apatah lagi projek ini, the most interesting is kami menggunakan bahan kitaran. So yang membuat beg ini kain-kainnya adalah daripada tailor yang kain-kain yang tidak digunakan lebihan. So that's why I said there are various design. Ada beberapa design dalam 4-5 design dari small pouch, a big bag, and then medium size, large size. Dan, jadi memang sangat menarik bila mana dikongsikan. Jadi mungkin dapat dinantikan pada hari Ahad nanti ketika hari pelancaran mereka 8 hari bulan September di ruangan yayasan. Baik, kita bersama dengan Puan Siti Fatimah ya, antara juga yang menjayakan projek ini. Mungkin dapat mengungsikan sedikit secara hands on tersebut mengikuti projek berkenaan. Okay, for me, my experience dalam projek harapanku adalah I think it's very surprising for me to experience masuk ke dalam ulu-ulu kampung, which is Kampung Selapun in Temburong. I never knew such place exists in Brunei. It was very deep in the village, mashallah, and just witnessing these women who came from with no experience and first time belajar semua sewing skills and whatnot, and able to finally produce a tote bag was actually sangat menyentuh hati. And the fact I pun ada masa training khusus tu, I tanya dia orang what's their feeling masa we approach in this project, we approach them in this project. Diorang cakap when they belajar setrika semua tu is actually their first time touching a setrika. They never have a setrika at their home. Jadi sebelum ini macam mana mereka setrika baju? I don't think they ever knew how to setrika sebab we have to teach them how to setrika the tote bag, because after you dah buat the tote bag you need to actually setrika the kain and whatnot. Yeah, so that was very touching, sangat menyentuhkan hati. And just I think the fact that when they have gained this skill, it makes them feel like they only ada value in our community. That they too can shine, that they too can earn something for themselves, that they too are skilled, they are worth something in our community. So that's my experiencing witnessing all of that, and itulah yang sangat menyentuhkan hati dalam pengalaman saya dalam mengikuti projek harapanku ini. Betul sekali. Rasanya kita pun memahami perasaan Siti Fatimah ya, bila mana turut ikut serta secara hands on pengalaman bersama dengan peserta-peserta yang ikut. Nat agak sedikit terkejut, sampaikan setrika sendiri mereka tidak pernah pegang ya. Jadi apatah lagi mesin jahit yang agak complicated. Jadi dengan dapatnya penghasilan tote bag itu, artinya laju tak dorang belajar tu. They are fast learners. ya. They are fast learner and they are very motivated. What I saw, they are so inspired. Dan tahap semangat mereka itu sangat mengagumkan juga sebab they are from zero. And cara mereka itu yang ingin mau belajar itu because tempat yang digunakan adalah pos dakwah Kampung Selapun. Di mana pos dakwah ini ada mempunyai sebuah bilik ruang, dan pihak MKM ingin berterima kasih kepada Imam Kampung Selapun juga kerana membolehkan kami membuat kursus di sana, dan mesinnya ditaruh di sana dan mereka boleh menggunakan sampai malam.
bila-bila masa. Dan pihak kami sering ke sana untuk membuat pemantauan. Ya. Yes. Mesti judi buat cermata. Mesti. Ya. Okey, dengan itu rasanya perkongsian yang sangat memberikan inspirasi kepada kita semua, memberikan kesedaran, memberikan kita rasa apatah lagi untuk seperti kita ya, sepatutnya ada membuat langkah-langkah bersyukur, satu, kedua untuk mengupgrade diri kita ni sendiri ya. Jangan rasa terlalu selesa dengan apa yang kita ada, malahan semua orang pun berusaha untuk menjadi lebih baik. Apapun ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Puan Haji Linda, Yang Mulia Siti Fatimah sudah pun berkongsi ya berkenaan dengan projek Harapanku ini. Kami berharap mudah-mudahan projek ini akan dapat membawa berkah, dapat diteruskan lagi dan dapat memberi manfaat untuk semua yang terlibat ya. InsyaAllah kita akan bersua lagi dalam kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.